Salam sejahtera rakyat Malaysia. Berita hiburan artis hobi pergolakan isu-isu semasa politik, ekonomi dan sosial negara yang sahih dan terkini hanya di Heavenly Channel. Tolong pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like dan share serta aktifkan loceng notifikasi supaya Anda tidak ketinggalan mengikuti berita terkini. Berita terkini. Tahun baru, kestabilan politik, cabaran utama kerajaan perpaduan. Kuala Lumpur. Cabaran utama yang dijangka dihadapi kerajaan perpaduan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim pada 2023 ialah mengekalkan kestabilan politik. Penganalisis politik Profesor Ahmad Martada Muhammad berpandangan ia termasuk menyelesaikan status 4 ahli parlimen yang bertanding atas tiket Gabungan Rakyat Sabah GRS pada pilihan raya umum ke-15 sebelum bertindak keluar parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu. Jelas Ahmad Martada, konflik politik tersebut perlu dirungkai bagi memastikan kerajaan yang dibentuk dengan pelbagai gabungan parti boleh terus berfungsi dan mentadbir negara tanpa sebarang gangguan. Jadi bagi saya, ini sudah tentu cabaran yang akan mendepani kerajaan pada tahun ini, terutamanya kalau kita lihat antara isu perlu juga diselesaikan adalah wakil rakyat daripada Bersatu yang dikatakan keluar parti dan perlu diadakan semula pilihan raya. Ini satu masalah timbul yang mungkin kita nampak terasing dan kecil, tetapi ia juga sebahagian daripada isu-isu mendepani kerajaan pada hari ini. Sudah tentu isu berkaitan politik dan kestabilan merupakan antara isu yang sangat besar yang perlu dihadapi kerajaan supaya jika ada kestabilan politik, maka seperti mana diucapkan oleh Perdana Menteri pada malam tadi, kerajaan boleh menumpukan sepenuh perhatian untuk memakmurkan ekonomi negara, katanya dalam program pantau kerajaan baru pada Ahad. Ahmad Martada menambah kestabilan politik juga penting untuk menjamin keyakinan pelabur asing dan pertumbuhan dalam ekonomi negara. Dalam masa sama, beliau berkata usaha kerajaan perpaduan menandatangani perjanjian persefahaman antara parti gabungan yang membentuk kerajaan persekutuan bukan jaminan kepada kestabilan. Kita juga melihat bagaimana kerajaan di Sabah dan Sarawak pasti akan berusaha untuk menuntut apa juga perjanjian yang dalam perjanjian Malaysia 1963 MA63 yang akan dapat ditunaikan dengan sepenuhnya. Ini mungkin cabaran kerajaan untuk memastikan bahwa apa juga agenda yang ada dalam MA63 dapat ditunaikan supaya hubungan baik antara kerajaan pusat dan Sabah serta Sarawak itu berterusan, ujarnya lagi. Sekian info hari ini. Terima kasih.